So, baru habis azan. So, kita orang tengah pergi co-op. Nanti aku ada bawa. Ada. Rifka? Mana tak ada? Toilet sana. Basically, we are waiting for Hanis. Keluar dari dia. Ya. Kuliah. Okay, bye. Baru habis test. Gambar lah saya cek. Oh. Mana Hanis ni? Lama je dia ni. Kalau korang wonder ni dekat mana ni, dekat 4 year belakang Fakulti Kejuruteraan Universiti Putra Malaysia. So lepas ni kita orang nak pergi video. Nak pergi makan dekat Suki-ya. Hopefully tak ramai orang, tapi akan ramai. I know it. Suki-ya memang sentiasa ramai. Dia lagi dekat IOI. Nak pergi pukul 3. Baju ke? Eh tak. Tak nak lah baju tukar. Ni. Yelah. Dia orang kata pakai baju lawa. Tak nak. Kenapa? Aku tukar. Baju lawa? Hmm. Baju blouse? Baju apa-apa lah. Jadi bukan baju ni. Kenapa tak boleh baju ni? Dulu korang selalu pakai je baju. Sekarang ni kita nak berlawa. Together, you know. Baju apa? Baju baru beli hari tu. Oh, okay, one tukar belah je lah. Suar-suar ni je lah. Dah kena iron blouse. Aduh, tak apalah. Aku first time beli baju yang ada belang-belang. Right. I hate striped t-shirt. Tapi kalau striped simple tu tak apa. Yeah, certain striped tu ada striped yang buruk tu, tahu-tahu. I jarang, bukan jarang, memang tak. Tak pernah beli striped kecuali orang yang belikan untuk I. Baju stripe. So disebabkan Hanis macam lambat lagi, so kita orang balik dulu jalan kaki. Sebab pagi tadi kita orang carpool. So since Wayne tak bawa kereta, carpool Hanis, so tak apa, kita jalan je. Jalan je. Macam tak biasa kan, Rifka? Macam tak biasa time first year and second year kan. Betul. Please tak keluar lagi. Ya, tak aci kan? Jangan kita orang jalan kaki. Ayuh, bapak. Tu lab, ni lab kita orang sebenarnya. Process lab, environment lab. Jejantas. Pertama untuk pelajar-pelajar Fakulti Kejuruteraan. Yes. Melintas daripada fakulti ke college 10. Ya. Ting. Sekarang pukul 1:40 petang. So kita nak pergi tengok pula. Kita nak pergi Suki-ya Almond. Pukul 3 maybe, lepas Najwa habis exam. Tapi maybe 3:30 lambat sikit ke, tengok lah semua orang macam mana mood diorang. Saya nak rehat dulu. Jumpa kejap lagi. Okay.
okay already. I think dah tak payah lipstick kot sebab my bibir still macam bernyawa, nampak macam merah lagi kan. Kalau you guys wondering what's my table looks like, atau my bookshelf. Ni bookshelf saya. Nothing much, boring. So, pakai bathroom bag ni. First, tak cuci dulu. And then, membawa lip balm dengan lipstick. White mask. Ni perfume ni dah lama tau and still tahan. The, from the body shop. I akan pakai body mist. Body spray. From body shop tau. Kita tutup dulu lampu dan kipas. Mana duduk dah? Assalamualaikum. Dah siap? Kita nak tumpang duduk? Boleh. Sambil di sulam ke? Mengarah apa? Yes. Yes. I join tu. Oh, nak? Najwa, Najwa, Najwa. Oh, hi. Ni nama dia? Wawa. Ini ketua bocil dia datang. Ini ketua bocil. Hai. Ketua bocil. Ketua bocil. Ya, dia ketua bocil. Ketua segala bocil. Ha? Ain di depan. Ain. Boleh kan? Kita semua kurus. Ramai tak? Ramai juga. Ramai. Tapi tak seramai macam aku nak pergi yang cafe tu kan. Nak try. Lagi ramai hari tu lah. Oh wow. Tengah beratur. Ramai. Makan banyak-banyak. Wow. Oh. Malu. Lawa gila. Muka korang muka apa orang panggil fotogenik. Fotogenik. Oh god. Beratur. Yeay, dapat ujung. I like it. Yeay. Yes. Private. Yes. Oh wow, oh my god. Wow. Ya, when you. Wow, macam meeting lah. We are very spacious. Macam mana nak order ni? Motor? Orang. Kita dapat window view. This is what I'm having. Behind news pula. Okay.
So we finish everything. Thank you.
Bye.